Aku ada gila. Hello guys, Kakak Rod Nizam di sini. Jangan lupa subscribe, share, like. Aku ada brand, aku ada. Aku ada loud bang macam ada gun. Aku ada rival, aku ada enemy. Dia nak beef, aku bagi sekali ban. Aku ada heat, dia nak lagi. Korang nak skirt, aku ada key. Yang aku local, kepala overseas. Pukul aku gila macam aku Bruce Lee. Kalau barang ku boy, aku mantol. Aku ada flight tank, sentiasa full. Aku Besok masa itu. Kunci kau sudah kau pegang. Each other's heart. It's a cold-blooded love.
writings on the wall inside my head, inside of me. Holding all these thoughts beneath my skin. Can you believe in all? Sekarang kami berada di Desa Dairy Farm Kundasang. Macam hari mau hujan. Sedikit lagi lah sampai. Kalau udah hujan tadi, best juga tinggal gunung. Ini udah nampak gitu. Dapat tuh kan? Dapat. Putar video dia. Oke, sekarang balik sudah, puas bergambar di ladang lembu. Banyak kabus ya. Iya, kabus tebal. Wow, harap-harap tidak hujan lah balik. Cari buah-buah dulu, baru pulang. Suaran